Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh berkata dia tiada formula untuk menarik undi Melayu kepada Kerajaan Perpaduan seperti mana disarankan oleh seorang pensyara baru-baru ini. Saya tiada formula untuk diberikan kerana saya bukan raja formula, tetapi saya ada prinsip yang perlu dipertahankan, yaitu agama Islam, bangsa Melayu dan raja-raja Melayu, katanya dalam hantaran di Facebook. Terdahulu, pensyara sains politik dari University Sains Malaysia, Prof. Ahmad Fauzi Abdul Hamid berpendapat, Kerajaan Perpaduan harus memikirkan formula tertentu untuk menarik semula sokongan pengundi Melayu dalam pilihan raya kecil PRK Dun Kuala Kubu Baharu pada 11 Mei ini. Bercakap kepada Malaysia Kini, Ahmad Fauzi menegaskan Akmal berjaya memposisikan dirinya sebagai wira nasional Melayu yang merupakan teras ideologi UMNO dan popularitinya boleh dimanfaatkan kerajaan untuk menonjolkan imej nasionalis Melayu dalam gabungan itu. Dia juga menjelaskan Putrajaya tidak boleh terus bergantung kepada sokongan bukan Melayu, khususnya dalam PRK berkenaan, memandangkan komposisi kaum pengundi di kawasan Dun Terbabit tidak jauh berbeza. Dalam pada itu, Akmal mengingatkan kaum bukan Melayu agar tidak sekali menyentuh sensitiviti orang Melayu melibatkan isu agama, kaum, dan raja 3R. Jangan sesekali sentuh isu sensitif orang Melayu, yaitu jangan sesekali sentuh agama Islam. Jangan sesekali sentuh bangsa Melayu, jangan sesekali sentuh raja-raja Melayu. Kerana selama ini orang Melayu bukan bersifat rasis, tetapi hanya mempertahankan hak mereka tanpa mengambil hak kaum-kaum lain. Kami boleh berkawan dan memahami dengan sesiapa sahaja, tetapi sekali disentuh tiga perkara utama ini, orang Melayu tidak akan berdiam diri. Walaupun menggunakan sesiapa sahaja, Waima Dr. Akmal Saleh pun tidak mampu untuk menarik undi orang Melayu jika ia berlaku, katanya. Akmal sebelum ini menarik perhatian ramai apabila dilihat lantang mengecam kedai serba neka Kekemat, ekoran penemuan stoking tertera kalimat Allah di tiga permisnya. Meskipun pemilik syarikat berkenaan memohon maaf dan mendakwa ia satu kesilapan, Akmal tetap bertegas untuk melancarkan boikot. Mm-hmm.